Wih, Irul. Aku tanya kau satu soalan. Kau tahu kan Selena Gomez datang Malaysia kan? Kau rasa aku pernah datang konser? Konser Selena Gomez tu? Konser Selena Gomez tu bermaksiat. Tak patut buat. Betul. Sebab kita takut nanti ia mengundang kemurkaan Allah. Aku gerak dulu lah. Kau nak ke mana? Sebab ni, drama cinta aku dah nak mula dah. Kat TV3 tu, aku tak miss setiap episod tu. Oh, kiranya drama Melayu kat TV tu tak ada maksiat lah. Tak ada maksiat tak mengundang bala Allah lah. Kisahku lah bukan.